Let's go, man. Do our first mission. Let's freaking go. Go. I want to get gold faster. Faster. Oh, yeah. Finally. Kau susah nak pergi ni. Aku tak nak buat dah. Kau paksa-paksa aku. Dahlah. Oh, oh, habis kita pergi rendah tu. Good job, good job. Sekarang kita nak cari mission lain pula. Mana dia? Oh, we got a mission. Some here. Grab and move. Oh, macam mana? Nak kena pakai kereta kah? Q. Aku nak drive. Takkan nak nakat ni dua ke? Serius lah. Nak lep. Oh, oh. Tak boleh. Eh, ada je lah. Okay. Oh. Macam mana nak kereta dia tak faham. Okay, ni kat atas. Awak atas awak. Okay. Okay, oh. So atas. Oh, okay, okay. Cuba kita cuba eh. Hey, susah nak kontrol dia. Oh. Oh, kita nampak perkembangan dia. Agak. Oh, kena pergi situ. Kena ambil daripada dia. Set tepi kot. Slow high slownya lah. This game is dumb. Alah. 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 Akal, astaghfirullah. Enggak, man. Cancel, cancel, kita cancel, kita cancel. Tak jadi apa, tahu. Oh my god. Ish, tiba-tiba eh. I have some idea. Kita bawa ni. Man. Pegang lah. Eh, gurung. Oh. Oh, okay. Okay. Ni okay kot. Okay. Saya sangat nak berhenti. Lepas, okay. Just ciao. Kita pergi ambil order. Lepaslah, astaghfirullah. Pakcik, pakcik. Ada. Ah, kan? Bijak di situ. Okay, pakcik. Okay. Angkat. Angkat, slow, slow. Slow, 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 slow. So, okay, jalan. Okay, steady, pakcik. Ah, sempat, sempat. Bawah, seminit kot. Good lah. Kita nak dapatkan goal. Tolong cakap sempat. Cepat, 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 cepat. Lagi berapa saat lagi? Cepat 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 cepat. We got gold. Finally, man. We did it. Dah lepas lepas pakcik pakcik. Macam dia gatal sangat nak kat tangan tu. Oh. Tuh, aku angkat dia.
Wow, boleh berdiri kan? Kira gerak jun. Woi. Jun. Oh, dia joget pula situ. Man. Boy. Woi, tinggi dah. Ya, boleh tinggi. Boleh tinggi je. Aku tak nampak agak kira. Tinggi sangat eh. Kau kan ada pun? Sekejap, bawah sikit. Oh, ada bleed sense press. Alah, put left. Haa, ada left. Ada lag. Kokot, okey sikit. Nah, apa? Europe, India, Japan, Russia, Russia East, Sabah, Safaria. Europe. Bawa. Aku langgar jerung tau. Kau boleh bawa apa dia? Kena bawa tekan mouse. Wow. Oh, kaki aku. Kaki aku. Langgar dia. Wow. Terbalik oi boy. Terbalik. Wajar. Ci. Nampak ada kereta. Boleh ambil kereta tak? Boleh saya. Dah try. Yeah. Tapi yang tinggi. Aku apa tinggi sial? Tinggi sangat. Bawa atas. Atas. Corek-corek kereta. Belakang kiri. Empat kereta. Kiri. Kalau ambil kereta pun nak keluar kat mana weh? Weh, nak pergi mana weh? Weh. Ada bot dah. Bot. Ada bot. Ni bot laju macam ni. Jom. Eh, boleh ni gunung tu. Ya lah. Oh ya. Makan budak. Woi. Terakhir. Aku nak buat motor buat tu. Ah! Jauh kat buat aku ni. Ya! Kejar! Aku sangkut. Aku sangkut. Kau campak lo. Cepat. Lain. Kami. Pati kau bawah. Lejek kau. Okay, yuk. Eh. Aku makan mau gitu. Susah nak kontrol pelik bro. Meninggal orang aku. Tercabut doh. Cabut lah benda. Dia langgar. Dia kentut doh. Oh. Kita ke? Susah nak bawa kereta ke bawah kereta. Kau naik kereta daripada bawah apa? Mana dah kau ni? Kau ajar. Bawa keluar kereta ni. Alamak. Belang kau. Kereta aku. Alamak, ada. Bang, jangan bang. Saya kereta sekat ni. Dia jatuh. Tarik ni. Bye. Oh,